Jadi kata Imam Abu Yazid Al-Bustami rahimahullahu taala, dalilnya ada wattaqullah wa yuallimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, kamu akan diajar oleh Allah. Syarat nak dapat ilmu direct daripada Tuhan ni kena bertakwa kepada Allah. Takwa ni penting. Takwa ni sangat penting. Takwa ni punya penting, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dapat kita faham daripada rukun Jumaat. Rukun Jumaat ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang mendasar, yang menjadi inti kepada khutbah ialah pesan takwa. Macam orang pi haji, rukun haji yang inti rukun haji itu ialah Arafah. Wukuf di Arafah. Salah sayyidina Muhammad. Hai, assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya subscribe channel saya Online Majlis Ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sya'unillah lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلص حيلتي أدركني. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. Berkata Syekh Abu Madian radhiyallahu ta'ala anhu, Al-Quranu nazal wa sayanzil fan nuzulu qad madha wa tanazzulu baqin ila yaumil qiyamah. Baca gitu. Baca lagi. Baca mana? Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang-orang arif ada berkata, telah memfatwakan hatiku oleh Tuhanku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Telah memfatwakan hatiku oleh Tuhanku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi dalam hikam yang telah kita baca sebelum ni, Asy-Syaikh Ibn Athaillah, Asy-Syaikh Ibn Madian radhiyallahu taala anhu menyebut, Al-Quranu nazal, Al-Quran telah pun turun, wa sayanzil, dan selagi akan turun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fan-nuzul qad madha, nuzul telah pun berlalu. Wa tanazzul baqin ila yaumil qiyamah, sementara
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, diturunkan itu kekal sehinggalah hari kiamat. Telah kita bahas sebelum ini, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, wahyu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ada wahyu yang telah diturunkan, ada wahyu yang akan sentiasa turun sehingga hari kiamat. Jadi wahyu yang telah pun turun itu Al-Quran. Sementara wahyu yang berkekalan turun sehingga hari kiamat ialah ilham. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wahyu yang membawanya ialah Jibril alaihissalam. Sementara ilham pun yang membawanya ialah malaikat Jibril juga. Cumanya wahyu diturunkan kepada rasul-rasul dan juga nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam, sementara ilham diturunkan ke hati para awliya. Maka sebab itu orang arif berkata, telah memfatwakan hatiku oleh Tuhanku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka subhanallah, orang-orang arifin, mereka selalu mendapat bimbingan Allah. Mereka selalu mendapat bimbingan Tuhan. Maka sebab itu, pesanan guru-guru kepada orang-orang yang mengajak, orang yang menyampaikan ilmu. Kalau orang tanya apa-apa soalan, soalan Sayyidina Muhammad, jangan terus jawab, tapi ambil masa sikit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kemudian baru menjawab. Jadi apa hikmah dan tujuan berhenti saat ambil sedikit masa adalah untuk blok hak kita dengan hak Tuhan. Jadi kalau kita terus menyampai, jadi mungkin hak kita, tapi bila mana kita berhenti saat, itulah ruang untuk kita mendapat laluan ilham daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, maka seseorang itu bila mana dia, Allah letakkan dia sebagai orang yang kenal Allah Subhanahu wa Taala, maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, semua pergerakannya ialah pergerakan Tuhan lah. Cakapannya cakapan Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pendengarannya pendengaran Allah. Baik, semua Allah. Langkahannya langkahan Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maknanya cakapan yang dia cakap diatur oleh Allah. Pendengaran yang dia dengar, pendengaran yang diatur oleh Tuhan. Jadi semua pergerakannya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ialah pergerakan yang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pergerakan yang dibimbing. Pergerakan yang dipandu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Abu Yazid radhiyallahu ta'ala anhu berkata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kami mengambil ilmu kami daripada Tuhan yang hidup, yang mengadakan langit dan bumi, lagi kekal yang tiada mati, iaitu Al-Hayyul Qayyum La Yamut. Lalu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ditanya, adakah Tuhan sendiri menyaksikan kata-katamu itu daripada kitab Al-Quran dan Sunnah? Jawab beliau, ya, bahkan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Taala dalam surah Al-Baqarah ayat 882, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami rahimahullahu taala, dia kata, ilmu kami ambil daripada Tuhan yang hidup. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Tuhan yang mengadakan langit dan bumi, yang kekal yang tiada mati, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang disebut dengan Al-Hayyul Qayyum La Yamus. Lalu orang tanya, ada bukti yang Tuhan cakap? Dia kata, ya, ada. Al-Quran Tuhan sebut, wattaqullah wa yuallimukumullah. Ada satu masa orang tanya kepada
Nabi Khidir alaihi salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi Khidir ni ialah seorang nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Tuhan bagi anugerah kat dia, dia tahu siapa yang diangkat jadi wali dan siapa yang dilepaskan kedudukan sebagai awliya. Tu kedudukan Nabi Allah Khidir alaihi salam. Nabi Khidir ni dia nabi yang mendampingi para awliya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mana-mana orang yang pernah jumpa Nabi Allah Khidir ataupun pernah mendapat salam daripada dia, jadi orang tu wali. Allah sayyidina Muhammad. Satu masa orang, satu orang tanya Nabi Khidir. Yang tanya ni bukan orang biasa, abdal juga, wali martabat tinggi juga. Jadi orang tu tanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi Khidir kami nak tanya. Nabi Khidir dia disebut di gelaran dia panggil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia nama Bulian Ibnu Mulkan. Jadi kita guru saya pesan, salli ala sayyidina Muhammad, kita ni kalau kita perlukan bantuan segera pertolongan, orang kepung kita ke, orang nak bunuh kita, orang nak apa, panggil Bulian Ibnu Mulkan. Jadi Bulian Ibnu Mulkan, depa-depa ni sebut nama mai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebut nama mai. Sebab alam rohani ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia alam yang begitu, yang begitu unik, yang begitu halus. Allah sana Muhammad. Jadi subhanallah, kadang-kadang sebut nama dia apa, langsung baik. Datang itu untuk apa? Untuk menyaksikan kita nak kata apa tentang dia. Jadi orang mengajak tahu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang mengajak tahu. Baik. Jadi subhanallah, kalau cakapan kita, kita nak cakap tentang dia betul, kita ada rasa dia mengiyakan hak kita cakap. Sallallahu alaihi Muhammad. Satu masa subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu orang tanya, kami nak tanya ni, wahai Nabi Khidir, hang pernah jumpa ada orang yang, hang pernah jumpa ada satu orang yang lebih tinggi kedudukan daripada hang? Dia dah tinggi lah. Tapi ditanya, adakah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia pernah jumpa Nabi Khidir, adakah dia pernah jumpa seseorang yang lebih tinggi kedudukan dan derajat daripada dia? Dia kata pernah. Satu masa dia kata, ada satu majlis pengajian dalam satu masjid yang guru yang mengajarnya ialah Syekh Abdul Razak, nama syekh tu. Ramai orang mengaji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi halaqah tu luas, ramai orang mengaji. Nabi Khidir masuk dalam majlis tu, masuk langkah, masuk dalam masjid, tengok ramai orang mengaji. Dia perhati-perhati di sudut masjid sana satu budak muda. Dia tak join kelas, tak join halaqah, duduk sorang-sorang, tapi duduk di penyuruh masjid. Budak muda ni, masalah sayyidina Muhammad, duduk sambil mengangkat lutut, diri lutut, kepala duduk tengah. Nampak? Boleh faham tak? Jadi angkat lutut, kepala duduk tengah, duduk tunduk tu. Orang yang perut besar tak boleh buat tu. Jadi orang yang perut tak besar, insyaAllah boleh buat. Jadi orang yang tak berkolesterol tinggi, insyaAllah boleh buat. Jadi bila duduk macam tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia kata, eh, dia ni tak main mengaji tu. Akhirnya Nabi Khidir pun pergi tanya, Hai budak-budak, awak tak pergi mengaji dekat Syekh Abdul Razak? Budak-budak tu dalam duduk macam tu sambil tunduk kepala duduk tengah lutut tu, dia kata, kami tak mengaji pada Syekh Abdul Razak, kami mengaji pada Ar-Razak. Kami tak mengaji pada Syekh Abdul Razak, kami mengaji pada Ar-Razak. Amboi, cakapan kemas sungguh. Nabi Khidir kata, kalau betul hang cakap tu betul, aku ni siapa? Nabi Khidir tanya, kalau betul cakap hang betul, hang majlis pada Ar-Razak, aku ni siapa?
Salah Sina Muhammad. Langsung dia kata, kalau tak salah firasat aku, antal Khidir. Kamu Nabi Khidir. Itulah Nabi akhirnya jumpa dengan orang yang Salah Sina Muhammad lebih tinggi darjat daripada dia. Muda-muda tinggi daripada dia lagi. Sebab Nabi Khidir tak tahu kata dia wali. Jadi wali-wali semua Nabi Khidir tahu. Salah Sina Muhammad. Jadi subhanallah, ni contoh wahyu yang turun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kata Imam Abu Yazid Al-Bustami rahimahullahu taala, dalilnya ada, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, kamu akan diajar oleh Allah. Syarat nak dapat ilmu direct daripada Tuhan ni kena bertakwa kepada Allah. Takwa ni penting. Takwa ni sangat penting. Takwa ni punya penting, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dapat kita faham daripada rukun Jumaat. Rukun Jumaat ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang mendasar, yang menjadi inti kepada khutbah ialah pesan takwa. Macam orang pi haji, rukun haji yang inti rukun haji itu ialah Arafah. Wukuf di Arafah. Salah Sayyidina Muhammad. Seperti mana orang bertaubat, inti ataupun rukun yang paling penting ialah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, menyesal. Maka bila mana kita tengok, kedengar orang baca khutbah Salah Sayyidina Muhammad, pesan yang penting ialah takwa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Takwa ni sering diterjemah oleh orang yang menyampaikan khutbah, bertakwalah kamu kepada Allah dengan melaksanakan titah perintah Allah dan menjauhi segala yang dilarang oleh Allah. Ada Tok Khatib bagi terjemahan, bertakwalah kamu kepada Allah dengan menjunjung tinggi titah perintah Allah dan menjauhkan semua yang dilarang oleh Allah. Subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi menjunjung tinggi itu mana besar di hati perintah Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan rasa besar larangan Tuhan. Bila hati larangan, tak wani nak lajak sebab tu larangan. Tapi oleh kalau pula hati ialah perintah, besar sungguh perintah Tuhan di hati perintah Allah. Jadi subhanallah, itu dipanggil takwa. Nabi pun kata at-taqwa hahuna. Taqwa di sini, kata Rasulullah. Nabi mulang tiga kali. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Jadi takwa ni ialah perasaan, rasa di hati terhadap bagaimana kita punya merasakan perintah, merasakan larangan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya contoh saya. Saya ni, mak saya nak suruh saya mengaji, mak saya pesan. Mak nak pesan kat abang, nak pergi mengaji ni. Saya duduk di kampung, orang baling. Nak mengaji dia lot start. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak pergi mengaji pun jauh. Nak pergi mengaji kena dua tiga biji bas turun naik baru sampai. Ni mak pesan. Mak nak pesan satu kat abang mengaji. Soalan Sayyidina Muhammad. Yang pertama, soalan Sayyidina Muhammad, mak kata jangan duduk tulis surat kat orang perempuan. Yang kedua, mak kata jangan makan dalam kelas. Mak saya pesan dua tu ya. Jangan duduk mencinta-cinta. Kalau mak tahu abang mencinta, mak tak pergi mengaji. Mak tu takut lah. Mak tak pergi mengaji. Soalan Sayyidina Muhammad. Tuhan selamat saya ni. Kawan-kawan dalam kelas, pakat ada kau angkat lah, tapi saya tak pernah terangkat dengan kau angkat. Tuhan selamat, Tuhan pelihara. Tapi teringin juga lah, seronok orang dapat kau angkat. Sebab hari-hari boleh dapat cucuk, dapat kuih. Kita tak kena beli di kantin, dia pun dapat senang-senang lah. Tuhan pelihara. Sebab mak doa. Kemudian, mak saya kata, jangan makan langkelah. Jadi, langkelah yang tak pernah makan. Makan di kantin. Kecuali kalau kenuri akhir tahun. Ha tu, kena makan langkelah lah. Tak payahlah tu. Jadi subhanallah, tak pernah makan sampai di Mesir.
Sampai di Mesir, di atas Mesir ni, dia pelik sikit soalan Sayyidina Muhammad. Di Mesir ni, Cak Solehin tu, Dewan Periksa ni, tengah duduk periksa, tak tahu Ustaz ngaji, kami di Khairah. Dalam periksa ni, Arab bawa jual teh. Junjung teh, ada tak Ustaz? Junjung teh. Teh-teh ada buh dalam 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 talam tu. Junjung teh, kopi, dia tanya, anta aishai, anta isqahwa? Siapa nak teh, siapa nak kopi? Jadi siapa-siapa yang dia musallah samad dia jawab tak boleh dekat tangan. Tangkat tangan kau buat teh tu mai. Dia tak duit, dah tak teh lu. Tak minum teh lagi bagi mai idea berenah apa semua. Jawab. Sambil-sambil jawab, sambil minum teh. Habis jawab angkat tangan, habis dah minum teh angkat tangan. Angkat tangan tu musallah Sayyidina Muhammad, ha tu nak bayarlah. Dia mai debit jawab balik, kita bagi duit dia. Tapi ada orang yang bawa tuang masuk kelas. Masuk periksa. Tuang tak tuang? Toyol. Orang Kedah dah tuang. Toyol tu. Dalam poket ni ada toyol. Soalan Sina Muhammad. Duit pada toyol pada. Tersilap ambil bagi toyol. Kena tangkap lah. Jadi contohnya, saya tak pernah makan dalam kelas. Sebab mak kata jangan makan dalam kelas. Maknanya apa? Saya nak beritahu kata tu ialah besar yang mak pesan tu. Jadi kalau perintah Allah besar tak boleh buat. Kalau hak tu larangan. Kalau tu suruh, hal ni tak lawanlah. Saya kalau hak tu mak saya kata, saya tak rasa apa dah. Pun nak jalan tu ya. Ada sekali tu subhanallah musalla Sayyidina Muhammad. Saya kena jadi satu pengarah pada ijtimak ulama ke apa seluruh Malaysia. Buat di Kedah. Jadi bila kita kena buat ijtimak, kena pengarah ni, kerja kita banyak, mesyuarat tak berhenti. Kena waktu tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kena waktu tu, adik si accident di Terengganu, dia ngaji di Kuza waktu tu. Jadi dia tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kira teruk jugalah, tapi tak seteruk kawan dia. Kawan dia tu patah tengkuk. Mak saya kata, satu hari tengah bawa kereta, esok saya mesyuarat penting. Mak saya, Ustazah Sina Muhammad, telefon. Dia tahan duduk mana ni? Dia bawa kereta, mak. Ustazah, ni esok ni mak nak pergi Terengganu. Nak pergi tengok adik kawan hang, kesian kat dia. Mak, tak boleh mak kesian. Nak pergi tengok. Mak duduk bayang macam mana kalau hak macam tu apa ni adik mak kata mak nak pergi bila Terengganu esok mak nak pergi Terengganu oh tu dia nak pergi esok kita mesyuarat satu Malaysia Allahuakbar mak boleh tak kalau kita pergi lepas esok tak apa mak cari orang lain lah nak cari orang lain pula buat kereta dan saya kata Allah mak berasa benda mak berasa dah pasal ni. Soalan Sina Muhammad. Satu di antara dua. Kerja agama, hak mak. Lepas tu, subhanallah, soalan Sina Muhammad, ya Allah Tuhan ku, aku nak khidmat kat mak aku ni. Ni kerja engkau Tuhan. Hak ni khidmat mak aku. Lepas tu, saya pun duduk berdoa lah. Bagi Tuhan selesai masalah saya. Kita tak boleh selesai lah waktu tu. Lepas tu, lepas dia kata, mak saya tak apa kalau itu mak pinggang orang lain lah. Tak telefon tu. Lepas tu dia telefon pula. Ni duduk mana ni? Ni ada rumah mak ni. Nak pergi, ha ni. Mak pinggang hang. Mak pinggang, mak nak pergi. Alhamdulillah, boleh. Orang tu tak boleh pergi pula. Alhamdulillah. Ya subhanallah. Akhirnya saya pun pergi tu dengan sonok sekali khidmat kat mak ni. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi saya di antara Tuhan bagi senang hidup ni sebab ingat khidmat kat mak tu kita jaga. Soalan Sayyidina Muhammad. Tak protes sikit pun. Apa dan nak semua tunai. Nak beli peti air pun abang kat mak tu. Peti air nak beli abang kat mak tu. Mak kata, duit hang belilah. Restu mak tu. Hak lain-lain, lagi-lagi lah. Tak ada satu yang saya rahsia dalam mak saya. Semua tahu. Itu saya pesan.
kita berkat hidup dengan orang tua. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad balik pada Terengganu, saya mimpi. Dan masuklah satu rumah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Rumah tu terkunci, pintu tak ada. Mak nak masuk, ayah nak masuk, saya pun nak masuk sekali rumah tu, mana pintu? Akhirnya saya cari pintu, nampaklah satu jalan masuk. Ruang masuk tu dia macam ada ayat keluar tu, masalah Sayyidina Muhammad. Ayat tu macam ayat susu. Jadi saya pun ronot, orang kedah tak ronot. Masuk. Merangkak masuk. Masuk tu saya terasa manisnya minum susu yang saya masuk tu. Masalah Sayyidina Muhammad. Masuk-masuk, ada-ada. Mak, ayah, tok saya pun ada-ada. Jadi kata orang, kalau kita mimpi minum susu, takwilnya dapat ilmu. Jadi ilmu saya dapat ni dengan berkat khidmat mak saya. Alhamdulillah. Jadi mimpi tu saya tahu, Tuhan terima dah api Terengganu semalam ni. Masalah Sayyidina Muhammad. Tuhan bagilah. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Jadi dengan sebab kita takwa pada Allah, Allah bagi ilmu kat kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, dengan berkat kita bertakwa kepada Allah, Allah bagi ilmu kepada kita. Ilmu ni tok guru mana pun tak boleh ajar ilmu ni. Profesor universiti pun tak boleh bagi ilmu tu, hatta Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tok guru dari langit pun tak boleh bagi ilmu tu. Kalau ada tok guru penduduk langit lah, tak boleh bagi ilmu tu. Ilmu ni Allah yang bagi. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ilmu apa tu? Laduni. Ilmu laduni. Jadi kalau selama ni orang duk kata Allah Maha Besar, kita tak faham Allah Maha Besar, melainkan Allah bagi rasa Allah Maha Besar tu macam mana. Kalau selama ni duk kata Allah Maha Besar, kita tak faham. Sebab besar kita ni besar saiz. No, masalah Sayyidina Muhammad. Bila kata besar, besar saiz lah. Tapi Tuhan bukan bersaiz. Besar tu besar apa? Besar kedudukan Tuhan sebagai Tuhan. Besar mana tak tahu. Tara mana besar Allah tak tahu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita hanya boleh tahu besar Allah kalau Allah bagi rasa besar Allah tu macam mana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi rasa ni hak ni anugerah. Bertakwa kepada Allah, usaha. Mendapat ilmu daripada takwa pada Allah, anugerah Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau kita kata Tuhan ni, kita kena malu kat dia. Kita tak faham malu pada Allah tu macam mana rasa. Malaikat Allah bagi rasa malu pada Allah macam ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Contoh. Ada orang tuan-tuan, ada para awliya yang duduk di makam ni, masalah Sayyidina Muhammad, mereka tak meminta. Mereka tidak meminta. Tapi dengan lintasan hak nak saja dapat. Kita nak kita kena berdoa. Masalah Sayyidina Muhammad, depa nak depa tak perlu doa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi macam mana? Dua keadaan. Bila nak, berbakti pada Allah banyak. Bila nak sesuatu, berbakti pada Allah banyak. Khidmat. Nak. Jadi, kita makan biasa ni, nak minta, nak kata, Ya Allah. Dia minta kan? Lepas nak, lepas tak meminta, lepas buat amal soleh lagi banyak. Nak tu. Tu dia panggil hamba yang sebenar-benar amal. Bila nak, lagi banyaklah buat amal soleh. Nak tu. Salah Sayyidina Muhammad. Jadi, hamba ni, dia malu nak minta. Pasal apa? Aku siapa, engkau siapa. Jadi, orang yang kata aku siapa, engkau siapa ni, ialah orang kenal diri dia. Aku nak minta, aku malu. Banyak sangat dah nikmat yang kau bagi kat aku. Dia rasa malu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Emak hadut ada ni pun tak terbayar ni Tuhan. Entah aku bersyukur ke dah aku dapat ni. Adakah sampai ke makam syukur yang engkau hendak Tuhan yang aku duk dapat selama ni? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tu nak minta lagi. Malu. Malu. Malu pada Allah. Kita ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada setengah martabat orang arifin ni,
Mereka, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya minta maaf kena minum air. Tak minum macam kereta tak ada minyak. Pasal apa? Tak ada kereta. Tapi tentu tak boleh minum air. Ini undang-undang di mengajar kita. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey. Macam contoh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada orang yang dia malu sangat kalau orang puji dia. Pasal apa? No, hak pemilik puji sebenarnya duk tengok dia tu. Kita hak orang puji, bukan puji ni bukan kita punya. Kan alhamdulillah, segala puji tu bagi Allah. No? Macam contohlah. Hari tu hari ni satu orang pakai baju, punya semak lawa punya baju. Baju lawa, seluar lawa, kepiah lawa, tapi semua pinjam. Salah senama. Jadi pinjam tu, kawan hak pinjam tu main sekali, jalan sekali. Tiba-tiba orang kata, amboi, macam YB. Hei, kita kata, ya awak puji tak ni? Kawan sebelah ni ada ni. Faham tak? Ha, macam tu lah. Salah senama Muhammad. Jadi bila mana Allah SWT, senama Muhammad malu pada Tuhan. Benar ni kalau tak rasa, tak tahu. Macam orang kata. Salah Sayyidina Muhammad. Oh, mi tulang Johor sedap. Dia buat cara mana sedap, kita tak sedap. Pasal tak rasa lagi. Betul tak? Bila kita rasa, oh, memang sedap. Ha, barulah tahu sedap itu macam mana. Jadi, subhanallah, Salah Sayyidina Muhammad. Nak dapat dah semua ni, nak. Tok guru saya, kalau dia nak sesuatu, dia menangis. Dia bila cerita maqam-maqam awliya, menangis. Cerita maqam awliya, menangis. Hak-hak kita budak-budak tak kerti, siapa tok guru menangis? Ya? Tak kerti. Tanya abang-abang sini, apa siapa tok guru menangis? Jawapan abang, tok guru nak tak tu. Tu teriak. Dia nak tak tu, tu dia menangis. Ha, dia macam budak-budak. Budak-budak dan tak kan dia menangis. Budak-budak ni, nak dia menangis. Menangis dapat tak? Dapat. Dia tak sebut dia mulut, tapi dia menangis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagaimana firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 282, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Jadi kita ni, hak ni kena kuat taqwa ni. Taqwa ni kena kuat. Kita ni, ish. Duk menandak macam-macam, Tuhan tak payahlah dapat. Taqwa tak kemah. Taqwa tak mantap. Lepas tu kita nak kena minta tolong orang yang kuat bertakwa. Pergi cari Tok Guru. Tolong doa Tok Guru. Mayak nak buat. Tunggu buat ayak. Salah selamat. Selesai. Subhanallah. Kita kata, doa yang Tok Guru baca tu nampak macam doa tu kita duk baca juga. Kan? Ayat Quran tu kita tahu juga. Kita buat tak jadi. Soalan Sayyidina Muhammad, kita selawat tu tak jadi. Siapa Tok Guru buat jadi? Tok Guru takwa tinggi. Kita takwa tak tinggi macam Tok Guru. Soalan Sayyidina Muhammad. Ha, takwa lah yang memudahkan hidup ni. Sebab tu Allah sebut, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجَعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Siapa yang bertakwa kepada Allah, يَجَعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, Tuhan buat kepadanya jalan keluar. Tuhan buat masalah, Tuhan siap jalan keluar lah. Kita ni bila jumpa masalah, macam tak jumpa jalan keluar. Buntu. Tak tahu nak keluar ke mana. Sesat dalam masalah tu. Allah Sayyidina Muhammad. Cara jalan tak jumpa mana pintu. Tadi saya masuk tandas mana tahu tadi? Masuk tandas mana? Masuk tandas. Qadha hajat. Keluar cari pintu. Ha, ni orang panggil sesat dalam masalah. Allah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, jadi kita ni bila kita bertakwa, Allah subhanahu wa ta'ala bagi kita buat masalah, jalan siap keluarlah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib. Tanda kita bertakwa, sentiasa kita mendapat rezeki tanpa diduga. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kita ni kalau rezeki hak diduga, hak kita pergi jolok di bank, masuk kad dikeluar duit. Ha, tu diduga.
Tapi banyak dapat duit tanpa diduga. Demai, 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 demai. Itu tanda takwa kita. Salah Sayyidina Muhammad. Kata orang bertakwa ni hidup senang. InsyaAllah. Salah Sayyidina Muhammad. Qala man amila bima alima warathahu Allahu ilman ma lam ya'lam. Nabi sebut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi kita bersabda, man amila bima alima warathahu Allahu ilman lam ya'lam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Siapa yang mengerjakan apa yang diketahui, nescaya Allah Subhanahu wa taala mempusakakannya ilmu yang tidak diketahuinya. Mendapat ilmu itu tanpa dia bersusah payah belajar. Ini jaminan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni musalla sana Muhammad ialah yang menghuraikan wattaqullah wa yuallimukumullah. Dia ada ayat yang dihurai dengan ayat, ada ayat yang dihurai dengan hadis. Jadi Nabi kita mensyarahkan ayat, dan Nabi kata man amila bima alima warathahu Allahu ilman ma lam ya'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang beramal dengan apa yang dia tahu, Allah wariskan dia, Allah pusakakan dia ilmu yang dia tidak tahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di maknanya bertakwa kepada, beramal dengan apa yang kita tahu, Allah bagi ilmu yang kita tak tahu. Sebab itu saya pesan kepada anak-anak ni, kita-kita semua, mengaji ni bukan nak mengaji ni, banyak orang mengaji nak kerja. Pergi sekolah nak kerja, ha, tu memang memang tergelincir daripada awal lagi. Mak pun kata, dia kadang-kadang sistem tu yang merosakkan kita. Sekolah rendah dulu kan, tak tahu sekarang, dulu zaman kami dulu, sekolah dia dekat kemajuan. Bila lulus periksa, waktu dia ada nak kerja apa kan? Ada ingat tak? Nak kerja apa kan? Saya dulu saya nak kerja bomba. Nak kerja. Mula-mula nak jadi polis. Lepas tu habis jadi polis, nak kerja askar. Tulis dekat majuan tu. Habis dekat majuan kerja bomba. Majuan 4 Tuhan bagi hidayah. Saya tulis nak jadi ustaz. Lepas tu sampailah pengal kedua ustaz, sampailah berapa kali kat tu ustaz, ustaz lama cikgu saya kata, tak ada kerja lain kan nak kerja? Tak ada kerja lain, cikgu saya mati lah. Tak ada kerja yang kalau nak kerja, saya tak ada cikgu nak kerja ustaz. Alhamdulillah Tuhan bagi jadi ustaz juga. Mujur tak jadi ahli bomba. Kalau ahli bomba tak boleh mengajak lah petang ni. Duk pi tolong orang apa ni, kebakaran, tangkap ulang, pahamu lah. Jadi Allah SWT ala Sayyidina Muhammad, Allahu Akbar. Tu sistem dah merosakkan lah. Mengaji nak kerja. Dalam macam tu kira? Tak ada dah. Jadi subhanallah, lepas tu pula musalla Sayyidina Muhammad, cikgu ulang kelas pula mengaji, rajin-rajin. Nanti boleh jadi peguam, nanti boleh jadi doktor, engineer, apa benda segala lah. Cikgu, jarang sangat cikgu pesan. Kita mengaji, kita kena beramal. Kita bahkan jarang-jarang ada di sekolah arus perdana ni mengaji nak jadi ulama. Ha tu tak jumpa lah. Tapi kalau mengaji sistem sekolah rendah, serana Islam, ha jumpa lah nak jadi ulama. Masalah Sayyidina Muhammad. Satu masa lah habis lepas saya ceramah, satu orang muda mai salam. Ayah dia kot suruh doa ke, ataupun ayah dia pun dah terap, maka dia kata, Syekh, tolong doa saya nak jadi ulama. Ih, budak ni hebat. Tuhan dah buh daripada kecil ulama-ulama ni, kita tak pernah tahu kita budak tu. Hak zaman lah Allah tak jadi ulama. Ada satu budak tu, budak Langkawi. Mai-mai dibawa oleh Tok Wan dia ke, ayah dia ke. Dia kata, kata waris dah ni, ustaz tolong doa ustaz. Ni, hak ni duk tiru lah ustaz. Duk tiru. Dia pakai serban, salah Sayyidina Muhammad. Ada satu gambar saya ada serban, pakai serban tu. Dia duk pakai serban duk tiru ustaz. Dia tengok cermin, dia tak sidi tepi. Sama lah dengan serban, dengan serban dia. Ha, tu budak-budak ni bila dia macam tu, ha, budak tu budak hebat tu. Sebab dia sudah Tuhan bagi daripada kecil kecenderungan nak jadi macam
yang diterap dalam hati dia. Dia ulama masa depan tu, insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina. Saya pun tak tahulah, jumpa sekali tak jumpa lah. Saya doa lah mudah-mudahan anak tu, anak tu jadi anak-anak yang soleh, dapat ilmu dan dapat jadi yang seperti diimpikan dia, insyaAllah. Jadi subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, anak-anak kita ni kita kena kata, kita kena terap, mengaji kena beramal. Masya-Allah, Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang di sekolah, sekolah hajat mayang duha, balik rumah tak mayang duha pun. Kita tak tolong dia pula. Patut kita kata, kakak di sekolah mayang duha kan? Ini kakak tak mayang duha lagi. Ha, kita tak tolong dia. Cikgu di sekolah, ustaz di sekolah dah buatlah, telah menjalankan tugas dan tanggungjawab dia apa. Tapi kita tak tolong, tak bantu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi siapa-siapa beramal dengan apa yang dia tahu, Allah kurniakan kepadanya ilmu yang dia tak tahu. Ilmu yang tak payah belajar. Sebab Allah sendiri yang ajar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu ditanya, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menentukan kamu dengan sesuatu yang tiada diberikan kepada orang lain? Jawab beliau radhiyallahu ta'ala anhu, tidak ada pada kami melainkan sendiri kami faham dalam kitabullah dan sahifah. Sedang tidak ada dalam sahifah itu melainkan masalah-masalah yang berbilang-bilang sahaja, yang boleh dikira jumlahnya, yang tidak ada peranan ilmu pengetahuan di dalamnya. Jadi orang tanya pada Sayyidina Ali karamallahu wajah, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menentukan kamu dengan sesuatu yang tiada diberikan pada orang lain? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jawab Sayyidina Ali, tidak ada. Maknanya Nabi hanya menyampaikan. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi pun kata Inna Allaha mu'ti wa innama ana qasimun. Allah lah yang beri, hakikatnya ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang memberi sebenarnya Allah. Aku membahagi-bahagikan saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kamu yang jadi hebat ni, contoh soalan lah, soalan ni, kamu jadi hebat sangat ni, adkut Nabi ada bagi-bagi apa kamu secara khusus kot yang tak bagi pada orang lain? Sana Ali kata, tak ada. Tidak ada pada kami melainkan sendiri kami faham dalam kitabullah. Baca Quran faham, baca Quran faham, baca Quran faham. Quran ni berapa kali kita baca? Berapa puluh kali kita ulang, fahamannya tidak sama. Tapi Quran ni yang pertama sekali, Quran ni dia sangat, dia jangan sekadar kita baca. Kita baca Quran, dapatlah pahala baca Quran. Satu huruf, satu hasanah. Dua huruf, dua hasanah. Tiga huruf, tiga hasanah. Alif, lam, mim, tiga tu, bukan satu tu. Tiga. Tiga hasanah tentu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Lepas tu Quran ni juga, dia bukan kita nak kita sekat baca. Kita nak kena tahu kandungan dia apa. Jadi kita kena ada sama Quran terjemahan ni. Nah, Tuhan tanya, Tuhan kata apa? Kena tahu sama hak Tuhan kata. Soalan Sayyidina Muhammad. Lepas tu kena ada kelas tafsir. Supaya kita boleh mendalami apa yang Tuhan kata tu. Saya sendiri pun kalau saya tak mengajak tafsir, saya tak tahu Tuhan kata apa. Bila kita mengajak, baru kita faham. Oh, Tuhan kata macam ni. Tu saya solat mengajak sebab saya pun boleh ngaji. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita tak mengajak, kita tak tahu kan dengan Quran. Cuma nak habis bila mengajak tu tak tahu. Soalan Sayyidina Muhammad. Saya mengajak tafsir Ibn Kathir. Tafsir Ibn Kathir ni, soalan Sayyidina Muhammad, dia 4 jilid. Dah mengajak 10 tahun dah. Baru surah Baqarah. Soalan Sayyidina, tak habis surah Baqarah lagi. Baru masuk juzuk yang kedua. 10 tahun dah mengajak, sebulan dua kali. Bukan sebulan sekali. Soalan Sayyidina Muhammad. Sebulan dua kali. 10 tahun dah mengajak. Saya sayang ketua kelas saya. Makcik, kita berapa tahun dah mengajak makcik? 10 tahun dah Ustaz. Ya Allah. Baru juzuk pertama. Tak habis-habis lagi. 10 tahun. Kalau macam tu kena nak lagi. 40 tahun hidup baru boleh habis. Allah 50 takkan nak habis sampai 100 tahun kot. Mana
Mesti luruh lah, Tok Guru luruh dulu ataupun Hadam Haji luruh dulu. Macam itulah cerita dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, bila kita mengajak, kita tahu apa Tuhan kata. Salah Sayyidina Muhammad. Jadi, subhanallah, tak ada kata Sayyidina Ali. Dalam Quran hanyalah sahifah, lembaran. Sedang kami, sedang tidak ada dalam sahifah itu, melainkan masalah-masalah yang berbilang-bilang saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang tidak ada kerana ilmu pengetahuan dalamnya. Contoh anak yang katakan kelebihan mengaji, kelebihan mengajak ni, soalan Sayyidina Muhammad pernah sekali. Ini pengalaman lah. Kami setiap petang lepas asar mengaji, betul di masa dengan Syinuddin. Jadi sebab tu Syinuddin ni dia panggil Azhar Sani, Azhar yang kedua untuk pelajar-pelajar Malaysia. Hampir semua pelajar Malaysia mengaji kat Syinuddin pada zaman kami tu. Soalan Sayyidina Muhammad. Bila nak turun pergi mengaji ni, sebelum asal dah kena pergi dah. Pina kena naik bas. Tempat mengajak syekh tu dalam 3 ataupun 4 kilometer lah. Lebih kurang. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya waktu satu hari tu rasa malas nak pergi. Jadi malas tu, tak tahu pasal apa. Baca, syekh nak mengajak, baca. Fahamlah, mengaji Arab. Kita faham lah macam nak baca tu. Ish, malah nak pergi. Bila malah nak pergi ni, kawan-kawan pekat siap lah. Kita tengah pergi ya. Kita pergi dulu lah. Lepas tu orang pergi. Seorang. Kita tak pergi kah ni? Tak apa-apa, kita pergi dulu. Akhirnya pergi semua, pergi tinggal saya seorang. Rumah. Buat apa lu rumah? Jadi tu tengok kitab tu, faham lah. Tak mau pergi sebab faham lah. Soalan saya nama Muhammad. Dia orang panggil tak ada mood. Tak ada mood tu. Jadi tak ada mood ni, kata ulama, sebabnya hari tu kita cakap banyak. Cakap boros sangat bercakap. Mood hilang. Tu jaga-jaga cakap banyak. Tu risiko kesan cakap banyak. Jadi subhanallah, tak tahu saya cakap apa, saya tak ingat lah. Akhirnya pakat pi habis mengaji, tinggal saya seorang di rumah. Kena buat apa di rumah ni? Akhirnya masalah Sayyidina Muhammad. Waktu itu Allah selamatkan saya. Pi. Tengah di rumah pun. Langsung siap. Masalah Sayyidina Muhammad. Langsung pergi naik bas mengaji. Duduk belakang sekali. Saya main belakang. Duduk belakang. Bila mengaji ni. Allahu Akbar kata. Mujur aku main banyak aku tak tahu. Masalah Sayyidina Muhammad. Kita baca macam kita tahu. Sebenarnya mengaji ni banyak dia kita tak tahu lagi. Satu, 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 satu. Ya Allah. Syukur main mengaji. Sebab tu saya kata, kita ni, saya lah. Hari kita tak boleh main tu kita rasa rugi. Kenapa dapat lah apa yang Tok Guru mengajar. Aku tak pi, lepas lah aku. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Tok Guru ni pasal apa? Dia menyampaikan yang luar daripada kitab. Sebab wa yu'allimukum Allah. Kita, hakikat ni sangat ni je lah. Ni kitab ni. Kosong kan? Sekat ni ya kitab. Kadang-kadang orang mengaji lebih beruntung daripada orang mengajak ni perlu tulis. Saya nak mengajak, saya nak tulis macam mana? Kan? Orang mengaji tu untung lagi. Subhanallah. Nanti saya mengaji pula kat tuan-tuan yang milih tu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi subhanallah, bila pergi mengaji, ya Allah, syukurnya boleh mengaji. Sebab tu guru mengajar, Allah ajak dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa sebab wa yuallimukumullah, Allah ajak dia. Jadi subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sebab itu maka perhatikan kepada kepentingan beramal yang kita tahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesungguhnya kesemua perlakuan tersebut hanya dapat difahami di dalam kitab yang diturunkan ke atas hati yang sudah tergilap dan suci bersih daripada pengaruh cengkaman alam benda ini. Dia panggil aghyar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aghyar ni selalu kita selawat dengan Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wasiril asrar watir yaqil aghyar.
aghyar. Ha tu wa tiryaqil aghyar. Apa makna tiryaqil aghyar? Rasulullah ialah penghambat semua aghyar dalam hati kita. Orang yang banyak berselawat, dia akan mengeluarkan dunia daripada hati dia. Orang yang berselawat, Nabi sendiri akan mendidik dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang berselawat selalu dalam perhatian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri yang mendidik dia. Nabi sendiri yang menjadi mursyid kepada dia. Ini waktu mana saya ziarah pada guru saya. Dia suruh selawat. Jadi dia suruh selawat tu, dia kata, hari ini payah nak cari guru mursyid. Guru yang dapat didik hati kita. Kalau doktor, dia tanya, sakit apa? Sakit. Tak tahu doktor, rasa macam tak sedap tangan ni. Main nak tengok? Jadi doktor boleh merawat penyakit zahir, tapi tak boleh merawat penyakit hati. Soalan Sayyidina Muhammad, yang boleh rawat penyakit hati adalah guru mursyid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semakin dekat dengan kiamat, semakin kita kehilangan guru mursyid. Hampir-hampir tidak ada guru mursyid. Yang ada hanya guru murabbi saja. Yang boleh menyampai, kita tulis, baca, kita tulis. Soalan Sayyidina Muhammad. Yang boleh didik hati kita. Hati kita ada hasad, dia mendidik cara hasad. Nak buang hasad macam mana? Dia ada cara. Guru yang didik, kamu kena buat begini. Tok guru tahu dia macam Rasulullah. Para sahabat main tanya, Rasulullah, ya Rasulullah, awsini. Rasulullah nasihatkan aku, wasiat pada aku. Nabi memberi nasihat wasiat tak sama atas sahabat. Orang ni, la taghdab, kamu jangan marah. Orang ni main, Nabi kata, la tazni, han jangan berzina. Tak sama. Pasal apa? Sebab seorang tu penyakit tak sama. Jadi Nabi teres tu betul. La tazni, kamu jangan berzina. Kawan tu langsung jawab, Rasulullah, saya semua boleh tinggal, zina tak boleh tinggal. Betul Nabi kata tu. Doktor, pelatih, guru tu pelatih hospital ni, dia try and error. Hak tu yang dia cucuk, sercuk sini sampai habis rosak tangan kita ni. Dia buat eksperimen, dia baru belajar. Dia tak tahu, dia bukan doktor pakar. Soalan Sayyidina Muhammad. Saya pernah di Mesir, saya tak dengar. Tak dengar ni susah lah. Waktu tu tak periksa. Dengar ni kurang. Tak arah apa lah, saya tak tahu. Saya kata, susah lah macam ni. Nak periksa waktu tu. Bila nak periksa tu, susah nak dengar. Abang dengan kawan, tak dengar ni pasal apa? Kita pergi dapur, kita pergi titik minyak masak. Pedoman pun. Jadi kita pergi dapur, titik minyak masak. Hak belah tak dengar ni. Pergi rajin, titik lagi sebelah. Akhirnya apa pula tak dengar. Akhir sekali, punya tak dengar ni susah. Bila makan dalam talam ni, bila nak kawan, tak dengar apa kawan bersembang ni. Kalau nak dengar lepas bersembang, saya kena, kunyahan saya kena berhenti. Baru dengar lepas bersembang. Bila punyah juga, dengar punyah je. Lepas bersembang tak dengar. Wah, teruk lah. Tak tahulah, setahun kot, kita aku ni pekak lah apa. Tapi tak apa lah. Tahun tu, tahun dekat nak kahwin. Kahwin-kahwin dengan Ustaz Ahmad ni. Abang ada abang ni pekak. Abang tak apa dengar. Dia kata, takkan tak dengar kot. Awak tak pergi cek doktor? Cek doktor lagi? Tak cek lagi. Jom pergi cek doktor. Hebat doktor Mesir ni. Dia tak pegang apa pun. Dia ambil satu alat. Dia ketuk di lutut. Berasa tak dia kata? Berasa. Han bukan pekak. Han tak pekak. Dia pandai tu pakar. Akhirnya dia bagi ubat dia. Dia bagi han balik titik. Soalan senaman. Esok ni, kalau tak dengar juga, amai, kata doktor tu. Akhir sekali, bila balik titik, masalah Sayyidina Muhammad, lepas tu, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, tengah duduk simpan dengan kawan ni, dah titik semalam. Rasa, geram nak korek apa benda dalam telinga ni. Dosa suruh pergi jumpa dulu. Korek-korek tengok, tik telinga. Tik telinga kering. Duduk Mesir kan, debu banyak. Hak tu yang puncak dia. Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi subhanallah, ya Allah. Tu dia panggil pakar. Dia pakar ni dia tahu, dia ketuk
Dia ketuk dengan cara dia. Hang rasa tak? Rasa. Hang bukan bekak. Tu pakar. Ni saya tak jumpa ilmu doktoran di Malaysia. No? Subhanallah. Jadi subhanallah akhirnya Allah Subhanahu wa taala Muhammad hadi kala mursyid ni dia pakar mendidik hati. Dia mahir. Dia tengok dia tahu hal ni pencinta dunia. Jadi dia ejek dia tu dia buang penyakit tu. Dia ni sombong. Dia didik dia buang sombong daripada diri kita. Dia ni kedekut. Nampak macam warak tapi kedekut baik. Kedekut ikan masin apa mungkin? Oh? Ha? Hidung masin. Allahuakbar. Jadi dia berubat sampai kita penyakitlah hati semua keluar sampai kita jadi soleh. Tapi kalau kita tak ada guru mursyid, jadi nabi yang akan mengambil tempat mendidik kita itu dengan kita memperbanyakkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedar-sedar kita dah berasa, terasa kita dah bukan kita yang sebelum. Mana kita dah mendapat didikan daripada Rasulullah sendiri. Jadi makna selawat ni dia menghakis tiryaqil aghyar. Selawat ni dia membuang dunia daripada hati kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Qala sesungguhnya kesemua perlakuan tersebut hanya dapat difahami di dalam kitab yang diturunkan ke dalam hati yang sudah tergilap dan suci bersih daripada pengaruh cengkaman alam benda ini dia panggil aghyar. Dan juga yang dinakalkan disalin daripada Sidi Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu taala anhu sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 27 yukhrijul hayy minal mayt wa yukhrijul mayta minal hayy yukhrijul hayya minal mayt wa yukhrijul hayy mayta min tsarah barihna yukhrijul hayya minal mayt wa yukhrijul mayta minal hayy. Jadi ayat ni baru ni saya dapat satu ilmu daripada satu orang yang Tuhan bagi ilmu kat dia. Kita ni orang Melayu ni, hari ni ni, banyak orang di masjid berwirid lepas sembahyang, dah tak menepati seperti mana yang sepatut dia berwirid lepas sembahyang. Astaghfirullahaladzim betul tiga kali. Tapi la ilaha illallah wa la syarikala lahul mulku wa lahul hamdu yuhi wa yumin wa ala kulli syai'in qadir tu baca tak cukup. Dia kena 10 kali. 10 kali. Tu yang Nabi buat. Jadi bila kita baca tak cukup, kita dah tak dapat hasil yang sepatutnya. Salah sana, Muhammad kena cukup. Ni pada sembahyang subuh dan pada sembahyang maghrib. Kena cukup 10-10. Salah sana Muhammad. Kalau kita buat lengkap, kita mendapat 20 darjah. Raja pun bagi bintang setahun sekali ataupun berapa tahun sekali yang Tuhan bagi setiap sembahyang subuh, setiap sembahyang subuh bintang 10 bintang darjat. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jangan tinggal. Dalam waktu pula kaki kita tak rongkai. Ada orang lepas sembahyang langsung duduk sila dah. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. Tak betul. Tu Nabi buat. Lepas tu baca. Macam mana yang dibaca di masjid-masjid ulama letak tu. Allahumma anta salam, minka salam, baca semua sampai kita baca Fatihah, baca ayat kursi. Banyak orang sampai bila ayat kursi, ilahana rabbana subhanallah, habirah. Banyak, dulu tak, dulu jarang-jarang. Di kampung, terutamanya, dia hampir keseluruhan, sampai tak tu habis. Taib, dia sepatutnya kena baca lagi, syahidallahu annahu la ilaha illa lahul mu. Baca sampai, hampir tadi lah. Azizullahimina mayat ujukumin, wa tarzuku mayat. Bi ghairi hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Al falaq. Qul bana bagus. Barulah baca ilahana rabbana subhanallah. Apa kelebihannya? Kelebihannya kita akan kelebihannya Ustaz Sayyidina Muhammad bila kita habis dengan doa kita tak akan bangun melainkan Allah dah ampun dosa kita. Lengkap tu panggil. Tu package yang lengkap. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wirid ni dipanggil aurat ahli Madinah. Maknanya orang Madinah tak tinggal wirid daripada zaman Rasulullah. Buat. Cuma berakhir bila? Selepas pengambil alihan Tut bin Saud pemerintahan Madinah ni oleh kerajaan Saudi. Hapus habis. Bila Wahabi habis, hilang semua. Jadi masalah Sayyidina Ahmad. Bagaimana orang yang bangkit lepas baca tu semua, masalah Sayyidina Ahmad dengan lengkap, jadi dia akan bangun dengan dia diampun dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, lepas tu ayat ni dia ada ayat tu. Apa?
Qulillahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha biyadikal khair wa ala kulli syai'. Ayat ni penting ni. Ayat ni penting untuk menggagaskan kekuatan umat Islam, kekuasaan memerintah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun orang panggil ayat politik. Orang tak bagi ceramah dalam masjid, tengok-tengok ayat politik dalam masjid. Kena ada tau. Qulillahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha. Engkau memberi kerajaan pada siapa yang engkau nak. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Engkau hina siapa yang engkau nak, engkau mulia siapa yang engkau nak. Biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Di tangan engkau lah segala kebaikan. Engkau maha berkuasa lagi maha. Innaka ala kulli syai'in qadir. Engkau berkuasa atas segala sesuatu. Ayat ni kena baca untuk kita nak bagi kemas balik kekuasaan umat Islam di tangan umat Islam ni. Hari ni Cina, orang bukan Islam ni duk makin som, duk makin lemak ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau ada kesempatan, tak sibukkan baca ayat ni, bagi main balik kekuatan kekuatan politik pada umat Islam. Taib, yukhrijul hayya minal mayis wa yukhrijal mayta minal hayy wa huwa ala kulli syai'in qadir wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada soalan? Ya, insyaAllah. Ya. Nak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebenarnya tok-tok guru kita buat dulu kena lah. Walaupun ada kuliah marid dia macam biasa ya. Macam biasa aja. Jadi baca macam biasa. Musalla sayyidina Muhammad. Jadi kalau baca macam tu simple, dia tak ada amanah rasul. Tak ada amanah rasul. Baca syahid Allah tu. Sikit ya. Lepas tu musalla sayyidina Muhammad, doa habislah. Okay, jadi kita pasal had ni sebab kita ni kekuatan kita pada wirid. Wirid ni dia membina diri kita. Bila mana kita tinggal wirid, kita tak ada warid. Had nak main tak ada. Wirid tak ada, warid tak ada. Jadi bila masalah Sayyidina Muhammad, bila tutup guru lah macam tu lah, bila main masuk maghrib, kita kadang-kadang masalah sana kita tu duk kelangkabut nak bang isyak. Kan? Jadi kita nak bang isyak. Jadi akhirnya tak ada setengah tu kelas saya, kelas saya lah. Saya ni kalau orang bang isyak, orang nak bang, saya berhenti sebelum bang. Ialah lah bunyi jam ni saya wallahu subhanahu wa taala alam. Pasal apa? Sebab kelas saya kalau nak orang nak bang mula, saya nak mula balik, saya anti climax. Benda tu tinggi lah, turun menjulang, teruk saya. Mengajak ni berat, orang tak mengajak tak tahu. Berat mengajak ni. Depa dengar je. Ni yang nak mengajak ni. Baru ni saya jumpa satu orang. Dia kata, "Ustaz, saya rasa yang ustaz mengajak ni berat." Saya kata, "Pak cik ni faham." Dia tahu mana? Dia tahu had daripada had saya cakap tu semua berat. Had benda ni bila dah mula naik Melayu, tiba-tiba nak mula balik, saya nak agih balik tu, teruk tahu agih balik, nak naik balik tu, tu saya tak mampu lah tu saya. Kalau masjid tu dia kata saya berhenti, kita berhenti azan, saya akan berhenti bila budi lebih mampu, wallahu subhanahu wa ta'ala, cukup nanti teruk saya, orang tak tahu. Malangkan masjid tu dia tak mengajak, kalau dia mengajak teruk, dia saya akan berhenti, lepas tu baru berhenti elok. Kalau naik ke Bertobang, juta jatuh main tu, teruk lah, kepala mati habis. No? Ni kalau berhenti elok, landing elok, si cantik, alhamdulillah habis. Tu baru sedap. Jadi, sebab tu, setengah-setengah masjid, setengah-setengah pondok, masalah senamat, bila habis tok guru mengajar, baru lepas azan. Azan, bila azan, masalah senamat, baru bila azan, terpulang lah, nak mayang sunat ke, tak mayang sunat ke, ikut suka lah. Soalan Sayyidina Muhammad, kalau kita faham, kita buat sembahyang sunat lepas daripada sembahyang isyak. Kok buat dua dan selepas tu sekali?
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau tak mahu buat, tak ada masalah apa. Tuhan tak marah pun. Bukan perkara wajib. Salah Sayyidina Muhammad. Ha, ini dia panggil mengurus. Untuk kita mendapat semua kebaikan. Biadikal khair. Pada engkau lah segala kebaikan. Okey, soalan lain. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ala sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik. Allahumma nawwir qulubana kama nawwatal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.